saya Muhammad Azim Al-Razak. Saya sebagai director dalam short film Kerambit ni. Short film ni menceritakan tentang bapa diri yang culik anak diri dia sendiri sebab kepentingan diri dia sendiri, iaitu organ. Jadi watak utama dalam cerita ni iaitu Daniel. Dia yang juga watak sebagai Aminah. Dia tujuan dia ialah untuk mencari adik ni yang telah diculik. Jangan lupa saksikan filem Kerambit di KKTMR.